Sebab VPN ni dia macam universal lah, sebab dia boleh masuk dekat semua telco. Jadi inilah kelebihan VPN tu. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel aku. Okey, InsyaAllah untuk video kali ini aku akan ajar korang lah macam mana kita nak lajukan internet hanya dengan setting VPN, iaitu access point name. Okey, sebelum sebelum kita lanjutkan dengan macam mana kita nak tukar VPN ni, aku nak terangkan dululah apa itu VPN. Okey, VPN ni stand for access point name, yang bermaksud dia merupakan salah satu penghubung antara telco kita dengan kita punya jaringan internet. Jadi kalau tak ada VPN ni, umpama macam kalau kita buka phone kan, lepas tu tak ada lah signal 4G, 3G, apa semua tu tak ada. Ataupun kalau kita silap VPN, akan keluar pangkah kadang-kadang. Sebab apa? Sebab hubungan antara telco kita dengan kita punya jaringan internet tak stabil. Okey, jadi buat pengetahuan korang semua, VPN yang aku bagi ni memang boleh guna untuk semua telco, tak ada masalah. Mana kata kalau korang pakai U-Mobile, korang boleh pakai VPN ni. Kalau korang pakai Digi, korang boleh pakai VPN ni. Kalau korang pakai telco apa sekalipun, korang boleh pakai VPN ni. Sebab VPN ni dia macam universal lah, sebab dia boleh masuk dekat semua telco. Jadi inilah kelebihan VPN tu. Aku dah guna lebih kurang 5 tahun dah VPN ni, dan insyaAllah aku rasa mungkin aku boleh share dengan korang kot. Sebab memang VPN yang aku guna ni amat berkesan, dan selama 5 tahun aku guna VPN ni, tak ada lagi lah masalah. Selalunya bila aku share dengan member aku pun, diorang kata so far diorang guna pun memang stabil lah dia punya network. Dan insyaAllah tanpa membuang masa lagi, kita teruskan dengan trik video pada kali ini. Okey, baik, sebelum kita teruskan dengan menukarkan VPN kita, pertama sekali aku nak try dululah test kecepatan internet aku dengan menggunakan aplikasi nPerf. Okey, aplikasi nPerf ni bagi aku antara aplikasi yang best lah untuk kita try speed test. Sebab dia punya ketepatan dalam orang kata speed test tu bagi aku sangat accurate, dan sesuai lah bagi siapa yang nak try korang punya speed. Okey, sama sekali kita pergi kat titik 3 ni, and then pergi dekat speed test. Okay, dekat speed test ni, and then tekanlah. Okey, aku akan try speed test ni sebanyak 3 kali, sebab aku nak tengok dia punya perubahan, dan aku nak tengok dia punya result yang last kali. Maksudnya sebab kadang-kadang bila kita try yang kali pertama, tak semestinya yang tu kelajuan betul dia. Jadi macam korang pun, kalau korang nak try speed test pun better buat 3 kali lah. Okay, yang sekarang ni aku pakai VPN. Okey, sekarang ni aku pakai VPN yang biasa, mana kata VPN yang asal. Jadi jom kita tengok dia punya kelajuan dia. Okey, so ni result yang terakhir lah. Mana kata kelajuan yang dia boleh pergi maksimumnya 18, average 17, kalau upload pula 5, kalau latency pula 39. Okey, jadi kita try pula dengan VPN baru. Okey, selepas korang try speed test tadi, berdasarkan yang basic punya VPN, korang buka pula setting. Okay, korang buka pula setting, kemudian korang carilah SIM card ataupun mobile data. Okay, SIM card dan mobile data, selalunya VPN ada kat situ lah. Okay, lepas tu aku contoh macam kat SIM yang tadi aku try kat SIM Yes, dan aku letak dekat SIM 1. So aku akan set kat sini lah, dan kat sini jumpa access point name. Okey, setiap phone berlainan dia punya tempat VPN ni terletak. Jadi
Kalau korang nak senang, korang just search dia dekat setting korang tu access point names, nanti dia keluar. Itu cara paling senang lah. And then tekan, okay, nampak. Okay, yang korang tengok sekarang ni aku pakai yang YesNet ni. Dan insyaAllah untuk yang kali kedua pula, aku akan ambil yang isdpa.chinggula ni. So aku ada letak dia punya details dekat description kat bawah. Korang just copy paste saja. Cuma aku nak terangkan sikit pasal APN ni. Okey. Pasal APN ni pertama, okey, nama korang letaklah Chinggula, APN isdpa.chinggula. Kemudian port, okey, kat sini aku letak port. Korang tak payah letak. Okey, port tak payah letak. Yang ni letak tak payah. Tak payah. Okey, username letak isdpa.chinggula@gprs.com. Password pula, okey, password Chinggula pastikan huruf besar. Okey, pastikan Chinggula ni C dia huruf besar. Okey, kemudian server tak payah letak. Okey, voice MMSC ni letaklah web. Lepas tu MS Proxy letak, MMS Port letak. Okey, untuk MCC dan MNC jangan ubah langsung. Yang ni paling penting aku nak korang tahu dalam access point ni. Untuk MCC dan MNC jangan ubah langsung. Sebab nanti kalau korang ubah, kemungkinan APN korang tak didetect dalam phone ni. Mana kata korang kena pakai yang APN asal lah. Jadi yang kat sini jangan ubah. Tak kisahlah MNC dia 19 ke 18 ke. Kalau kat situ tulis 18, jangan ubah dia 18. MCC pun sama. Okay. And then untuk authentication type, letaklah Pak Warcap. Untuk APN type korang tulis default supply dengan MMS. Lepas tu APN protocol IPv atau V6. APN roaming protocol pun IPv4 dan IP atau IPv6. Yang lain pun yang ni tak perlu. Ni tak perlu dan ni pun tak perlu. Okey, jadi macam yang aku bagi kat bawah description tu, korang just ambil copy paste saja. Cuma yang benda yang aku nak tekan kat sini, korang jangan kacau lah. Tempat-tempat yang aku cakap tak perlu letak tu. Sebab kalau korang letak juga, kemungkinan akan terganggu korang punya APN tersebut. Kemudian last kali korang save. Jangan lupa save. Okey. So save. Okay, jadi aku akan letaklah, aku akan pilih isdpa.chinggula. Okey. Jangan lupa untuk restart phone. Lepas korang set up korang punya APN tu, restart phone and then korang try speed test. Okey, jadi jom kita tengok speed test yang APN ni pula. Okey, sekarang ni aku nak try pula try speed test guna APN baru. Korang pastikan restart. Dan sekarang ni aku pun baru habis restart lah. Dan aku akan try buat sama macam tadi 3 kali juga. Okey, baik. Jadi yang itulah dia punya keputusan yang terakhir. Yang ni kali ketiga lah aku buat. Dan aku harap korang pun akan dapat result yang sama macam ni. Sebelum ni aku punya download hanya 18 round macam tu lah, 18 ke 22. Dan kali ni aku boleh dapat sampai 34 Mbps. Okey, tapi syarat dia korang kena restart. Lepas restart tu and then pastikan kalau macam lambat juga, korang turn on korang punya aeroplane mode tu and then katuk balik, and then tutup. Lepas tutup tu korang try lagi sekali try speed test and then korang tengoklah hasil dia. Dan kalau andai kata APN ni tak berkesan dekat korang punya handset, korang tak payah gunalah. Sebab mungkin ada phone yang dia memang tak detect APN luar. Sebab APN ni adalah APN universal. Jadi ada phone yang tak boleh detect, ada phone yang boleh detect. Macam tu je lah aku boleh cakap. Okay, jadi
Aku harap korang suka dengan video kali ni. Minta tolong like, subscribe aku punya channel dan tolong share video aku supaya lagi ramai orang tahu pasal channel ni dan mampu bagi manfaat kepada semua orang. Okay. Yang tu saja daripada aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.